Jawapan sama tak? 2x square plus x cube. So akan dapat ni 4x. Kita salah tulis dia punya ni. So kat sini 5 plus 4x. So calculator betul. X dia kat sini x equal to 1 kan. Dapat sama je kan. Salah tersalah soalan ni, soalan. Dia akan dapat yang ni kan, samalah. Substitute x equal to 1 kat sini. Okay, untuk rated race ni you all kena fahamkan lah apa yang nilai dia beri tu nilai apa. Dan apa yang dia nak. Rate biasanya involve dengan time kat sini. Rate of change kan. It involve time lah. Time T lah. T. Rate of change in volume. Okay, volume V kan. Kat sini volume is V. Sebab tu kita nak cari dV over dt. Okay, lagi ada tak yang silap ke? Madam. Ya? Macam mana nak tahu kadang-kadang dia tu dx dt? Dx dt. Ha. Aku kena tengok apa yang awak labelkan tu. Ni kat sini Kenapa ni dx dt? Tak, maksud saya untuk semua topik relate ni lah. Macam nak tahu dia dx dt. Kita nak tahu dia dx dt. Kalau ada rate, macam contoh kat sini kan. Awak tengok ni, the height of water in the container is x cm. So tu dia punya x, height dia x lah kan, nilai dia x. So if x increase at the rate of rate. Nah, kalau rate kan melibatkan time kan. Rate kan melibatkan time. Okay, sebab tu kat sini 0.35 ni dx over dt. Sebab dia melibatkan rate of change in height. Ada berubah ikut masa ni, increase. If x increase at rate of 0.35. Sebab tu ni dx over dt. Kena baca dia punya ayat tu lah. Alright, faham. Macam soalan dia ni kan nak find the rate of change in volume. Okay, volume ni kita tahu kan. Tadi kita guna volume V. Label dia V kan, V. Rate of change in volume. Rate kan tadi melibatkan time. So dV over dt lah kat sini. Yang dia nak. When x equal to 1. So when x equal to 1. Faham. Kita nak cari ni lah dV over dt when x, we substitute x equal to 1. So yang ni awak kena gunakan yang sebelum ni lah yang kita belajar. Apa ni? Chain rule kan ni? Chain rule. Kena gunakan chain rule. Dia bagi dalam ayat dan awak kena solve lah using chain rule. Ada tu kan kita kena terbalikkan. Contoh ada soalan. Di mana? dV over dx. Yang macam ni kan. dV over dx. Diberi V in term of x. So kita find dV over dx. Okay, tapi soalan dia nak dx over dt, rate of level when depth is 8 cm. So dia nak dx over dt. Level tu, level ni x lah, dia punya x kan. So dx over dt equal to dx over dv times dv over dt. Okay, dv over dt yang diberi kat sini. Rate of water is
at the rate of 10 centimeter cube per second kan. So tu dv over dt. Tahu tak yang ni dv over dt? 10 Sebab unit unit dia kan. V over S kan. Per second. Dan V ni awak kena carilah V over V equal to in term of X. So we differentiate dV over dx lah. Akan dapat yang ni dV over dx. So yang nak cari dx over dt. Ni. Yang ni kena guna chain rule lah. So chain rule dx mestilah dx over dv times dv over dt. Sebab tu yang kat sini dx over dv ni awak kena terbalikkan dia ni. 1 over this function. Yang ni saya gantikan dulu ni. Kalau nak ganti last x equal to 8 pun boleh. Maksudnya kat sini nanti dia akan jadi ni lah kan. 1 over 24 pi x minus pi x square. Last kali nak ganti pun boleh. Ni kena guna chain rule. Ni melibatkan chain rule. Dia nak tanya lagi. Okay. Biasanya dx dt tu unit dia tak bukan macam cube ke square ke, tak ada kan? Cube. Biasanya dia x tu yang kalau cube biasanya volume lah kan. So dia tak boleh lah kan? Kita boleh determine dx dt tu depends on dia punya unit pun boleh kan? Depend pada unit pun boleh. Alright. Jawapan akhir tak ada unit salah ke? Apa? Jawapan akhir tak ada unit salah ke? Jawapan akhir kena ada unit. Oh, okay. Tu dia unit lah. Tapi tengoklah juga markah kalau markah dia sikit boleh kot tak ada unit. Alright. Tapi better buatlah unit. Cuba buat yang ni dah siap ni exercise. Okay, exercise ada soalan? Soalan satu madam. Soalan apa? Soalan satu saya dapat jawapan negatif. Negatif. Tak sama macam yang madam bagi. Jawapan dia, saya bagi jawapan dia. Jawapan dia saya bagi positif kan? Positif apa? 0.025 Pi second. kan? Dapat apa? Negatif 0.0225 pi Saya dapat negatif 0.075. Negatif 0.075 pi ada, nilai pi dia. Dapat negatif. Pi tak ada. Kalkulator tu sekalikan dengan pi. Tekanlah pi. Okey, kenapa dapat negatif? Okey, buatlah dulu ni kat sini kan, baca. Okay, the height of liquid in the container is x centimeter. So ni x dia lah kan? X. Height dia x. And volume V. Okay, where V equal to ni. So kat sini mestilah awak kena cari dV over dx kan? Okay, dV over dx dapat apa? Okay, V dia ni awak boleh expand dululah. Ni lagi senang kan V dia.
5/2 pi x minus 1/2 Pi X. x square. Jadi dv over dx lah kan? In term of x. Dapat 5/2 pi minus pi x kan? Okay, dapat ni kan? Okay, if x increase at the rate of 0.05 cm per second. Yang ni boleh tak? Yang ni. Increase. So, dx over dt lah kan? Kan saya dah cakap tadi. Kalau rate of change, kita guna x. Kita guna t over t. Time, dia melibatkan time. So, dx over dt lah equal to 0.05. Okay, find the rate of change in volume. Ni V, volume V. So, mesti ada nak rate of change involve T lah, time. So, dV over dt. So, dV over dt, ni awak boleh create lah guna chain rule kan. So, dV over dx times dx over dt. Masukkan je lah. 5/2 pi minus pi x times 0.05. So when x equal to 2, masukkan 5/2 pi minus pi tinggal jawapan dalam pi ataupun awak solve pi pun boleh lah juga. Kalau pi dapat 0.025 pi kan. Untuk dapat 0.0785. So sentimeter unit dia volume kan. So sentimeter cube per second. Dapat kan? Oh, dapat. Okay, awak salah tekan calculator tak tu? Okay, yang lain? Yang lain? Soalan 6, Madam. 6. Okay, kat sini dia beri, biasa dia berilah area of triangle. Dia bagilah area ke volume tu kan. Kat 6 jawapan dia berapa saya bagi? 0.3 Betul tak? 0.3. 6, 0.3. Okay, bacalah. Two side of triangle are 4 meter and 5 meter in length. And the angle between them is increasing at rate of 0.06 radius over second. Okay, find the rate at which the area of triangle is increasing when the angle is pi/3. Okay, untuk yang ni awak kena tukar mod calculator kepada radian. Jangan guna degree. R, kena mod R lah. Sebab dia bagi kat sini angle dia dalam radian kan. Tukar mod radian.
Boleh nampak tak saya tulis ni? Okay, apa nilai yang diberi kat sini? Boleh label lah kat sini. A dengan B. Okay, kat sini hint dia area of triangle is 1/2 AB sin C. Dia bagi kat sini kan area. Okay, soalan dia nak cari area kan, dA over dt lah. Apa dia kan? Okay, selaikan apa yang diberi. Okay, yang 0.06 ni apa? Saya buat d theta over dt. D theta over dt kan? Yes. Theta angle. D theta over dt. 4 dengan 5 tu AB kan? 0.06. 100 second. Okay, 4 and 5? AB. AB dia kan? Yes. Boleh masukkan kat sini lah. So area dia, area equal to, masukkan 1/2 AB. 4 times 5. Okay, sin theta. Awak kena create, dia akan jadi satu formula lah kat sini kan. So, then, ni solve lah. Tan sin theta. Kejap Ambil bateri. Ya. Okay, sorry. Okay, boleh nampak tak? Boleh. Boleh. Okay, so ada dapat kat sini A equal to tan sin theta. Dan kat sini awak boleh differentiate lah dA over d theta. dA over d theta. Okay, differentiate ni. Tan sin theta. Jadi apa? Tan cos theta. Tan cos theta. Okay, so boleh masukkanlah kat dalam dalam ni. Chain rule awak kan? Sekejap. Dia nak dA over dt kan? So dA over dt is equal to dA over d theta multiple with d theta over dt. Masukkan dA over d theta tan cos theta. Okay, multiple with 0.06. Okay, dia nak when the angle theta is equal to pi over 3. So awak substitute lah theta ni with pi over 3.
Bukan kalkulator. Dan mesti kalkulator mod radian. Kena tukar mod radian. Kalau guna degree akan salah lah. Tak dapat jawapan. Jawapan dia salah. Dapat kan? 0.3. Dapat. Dapat. Okay, dapat. Jadi apa unit tak ada pun tak apalah kot ni. M square kan. M square over S. Jawapan dia tak ada dalam unit kan. Jawapan dia ada unit. Jawapan tu tak ada unit. Boleh lah kalau tak ada unit pun. Okay, yang lain? Itu saya dah bagikan. Ni, answer scheme dia. Semua. Dah kan? Ada. Dah kan? Okay, ni akan untuk related rates ni akan keluar satu je lah soalan biasanya. Kalau final dengan test akan keluar salah satu soalan untuk yang ni. Tak banyak pun keluar. So, you boleh lah buat contoh yang ni. Contoh yang dalam ni. Ataupun yang kalau ada dah beli buku yang ni pun ada kan? Contoh dia kan? Exercise kan? Boleh lah cuba buat sini. Semua ada yang semua dah beli kan buku ni? So, tak sempat lah nak discuss semua. So kalau yang mana you all buat dan tak tahu bolehlah tanya personal lah kat sini. Surat berapa ni? Tutorial 13. Bolehlah cuba buat. Sini dia ada 9 soalan tu kan? Sama ke dengan yang ni lain kan? Ini soalan pasir juga yang dalam buku yang ni. Semua ada kan buku ni? Revision. Ada madam. Boleh cubalah buat tutorial. Kalau tak dapat boleh tanya saya nanti untuk yang ni. Okay. Ni dah 3.1. Okay, 3.2. Ni increasing and decreasing function. Last week. Okay, yang ni ada apa tak soalan? Yang tu okey, tak ada apa-apa. Okay kan? Tahu kan nak dapatkan interval? Interval yang mana? Boleh. Boleh kan? Boleh. Ni akan ni relate dengan next topic. Yang ni biasa soalan yang ni dia akan combine sampai sketch graph lah 3.4 ni. 3.2 until 3.4. Okay, yang ni tak ada soalan. Kita tengok. Ni 3.3. Okay, boleh nampak tak? Boleh nampak kan? Dia combine sekali lah. Kalau kat buku pun dia soalan dia sekali. Okay, so kita tengok ni 3.3 first and second derivative test. The sequence from the subtopic 3.2, the increasing and decreasing function. Okay, so we use this test. Okay, the first and derivative test. Okay, normally to locate the critical point of a function. Okay, before this we have learned
how to find the value for x. Sini kan 3.2 ni, value of x. Step ni. Value of x. So the value of x is the critical value. Kat sini. Find the f prime x kan. Equal to 0. First step. And then second find x kan. Find x kan. So x is the critical value. Okay, so in this chapter, we want to find the critical point of a function. Okay, critical point, we substitute the critical value into the function fx. Then we find the critical point. Okay, and then in this first and second derivative test, okay, we want to determine whether each point is a maximum point, minimum point, or stationary, or we call it stationary point, and also the inflection point. And the third objective, okay, give the information about the concavity of a function. Okay, so there are two objectives in this subtopic. So the objective of first and second derivative test. Okay, first we look at the critical point. Okay, before this we have learned how to find the critical value of x. Okay, when f prime x is equal to 0. Yang sebelum ni topik 3.2 is to find the critical value of a function. So in this chapter, we want to find the critical point, or can be called as stationary point. So stationary point or critical point is equal to the critical value x and fx. Okay, we substitute the critical value that we get from f prime x equal to 0. We substitute into original function fx. So we get 2 point x, the value for x and y. Y. X is the critical. X is critical value. Yang dapat sebelum ni lah. X is critical value. Okay, look at example 1. Okay, find all the critical point. Kalau point je mesti you all perlu tahu dia ada nilai x and y. Ni critical point. Ada berbeza dengan critical value kan. Critical value dia ada satu je nilai x. X dekat sini. Yang awak cari sebelum ni tu critical value lah sebenarnya. Okay, find all the critical point of function, this function. So first we differentiate fx. Differentiate. So we get 4x cubed minus 12x squared plus 8x. So we equal to find the critical value equal to 0. This one equal to 0. Okay, kat sini you all boleh tekan calculator lah untuk dapatkan value x. Tahu tak nak tekan calculator? Ataupun nak buat manual. Buat manual you all boleh ni lah. Boleh factorize. So x 4x square minus 12x plus 8 to 0. So kat sini dapat x. Okay, ni boleh factorize. Okay, factorize dapat berapa?
Ataupun yang ni kita boleh 4 ni boleh 4x kan. 4x so akan jadi 4. Jadi factorize yang ni je lah. Okay, factorize ni. X square minus 3x plus 2. Dapat berapa? Boleh tekan calculator. Tahu kan nak cari ni? Boleh tekan apa? Equation ni. So, polinomial lah. Degree 2. So, dapat ni apa? 4x times x minus 2. X minus 1 kan? To 0. Okay, so we have three critical value. So, dapat x equal to 0, 2 and 1. So this one is critical value. Boleh, dapat tak ni? So, dapat x equal to 0, to 1. Okay, soalan dia nak find all the critical point. So critical point you all mesti ada x, y lah. Masukkan dalam function, substitute into function fx. Into fx. Okay, so dapat berapa? When x equal to 0. So fx equal to 0. So akan dapat critical point 0, 0 lah. When x equal to 1, fx equal to berapa? 1 minus 4 plus 4. 1 kan? So the critical point is 1, 1. Okay, when x equal to 2, so fx f2 lah equal to 0. Okay, substitute into original function. Okay, f2 equal to 0 kan? So we get the critical point to 0. So ni dia punya ni critical point lah. Critical point. Dia mesti awak kena cari the x, y. Kalau buat sampai sini je tak dapat full mark lah. Okay, boleh? Boleh. Okay. Okay, so kita dah tahu dah critical point. What is the difference between critical value and critical point? Okay, now we look at the first derivative test. Okay, given fx is continuous in the interval AB. Okay, if C is the critical value, okay, then the critical point CFC, okay, can be classified as follow. Okay, so interval AC, if the sign of f prime positive, and for the interval CB is negative, so we get the maximum point. Positive, negative, maximum point. So kat sini graf dia awak ada positif, negatif lah. The increasing and decreasing kan. So kat sini maximum point. Next point.
So for the interval AC, if you get the sign of F prime negative and CB positive, okay, negative, positive, ni negative, decrease and then the increase, positive ni increase, ni negative, positive kan. So this point is minimum point. So kat sini ada minimum point XY lah, XY. Ini pun sama, maximum point XY. Okay, AC positif and CB positif. So, kalau dua-dua positif, dia no extremum point. Biasanya kat sini graf dia contoh menaik, naik lagi lah kan. Ni positif. So no extremum point lah ataupun negatif. Dia turun. So no extremum point. Maximum point ni kena carilah XY kan. Tadilah. Pun sama XY. Madam, yang atas tadi nak tengok kejap boleh? Ni. Okay. Alright, dah. Dah. Terima kasih. Okay. Okay, example 1. Soalan sama macam tadi. Function dia sama. Okay, example 1, find all the critical point of function fx equal to x cubed plus 4x squared minus 3x plus 8. Now find all the critical point. Dia nak cari xy lah. Okay, and then determine extremum point using the first derivative test. So extremum point kat sini can be minimum or maximum point. Ataupun no extremum point. Masuk dekat sini lah using first derivative test. Okay, so first awak kena cari the critical value lah. Ni. Find f prime x. So we get 3x squared plus 8x minus 3 equal to 0. So we get x equal to ni boleh factorize lah kan, ataupun awak boleh je tekan calculator. So 3x minus 1 times x plus 3. We get x equal to 1 over 3 and x equal to negative 3. Okay, ni adalah dia punya critical value. Okay, so critical point. Carilah critical point. Soalan dia nak find all the critical point kan. So therefore critical point equal to masukkan. When x equal to 1 over 3, so fx equal to apa? Substitute. When x equal to 1 over 3, so fx, masukkanlah kat sini. 1 over 3 cube plus 4, 1 over 3 square. Equal to apa? 1 over 3 tu. Buat je dalam fraction.
Dapat 202/27 kan? Dapat tak? Dapat. Dapat. Tinggal je lah dalam fraction jawapan dia. Dapat kat sini 2/2/202/27. Okay, when x equal to -3, so fx equal to 26. Dapat? Dapat tak? Masukkan. Dapat, madam. Dapat Dapat. Semua kena ada kalkulator. Okay, dah dapat ni critical point 1/3 202/27 and -3 26. Akan dapat 2 lah critical point. Okay, and then determine extremum point using the first derivative test. Awak kena test macam tadi lah yang ni. So kita proof sign of f prime x ni. Masukkan f prime x. Kita apply 3.2 ke macam mana, madam? Dapat ni kan buat satu-satu lah. Boleh buat, sekejap. Buat satu-satu untuk critical point. Critical point number 1 ni dapat 1/3 kan. Okay, so awak cari nilai yang below 1/3 nilai apa? Kosong contohnya kan. 0. So cari dia punya masukkan. Sekejap. Ni x dia lah. Ni x, fx. Okay, masukkan dalam function f prime x ni. Dia punya kat sini masukkan dalam f prime x kan. Sign of f prime x. Gantikan 0 akan dapat negatif kan. Kat sini f prime x yang ni. Substitute 0 akan dapat ni negatif. Negative sign. Okay, so when we substitute value greater than 1/3, contohnya kita 1 lah. Substitute 1 into function f prime ni. Akan dapat positif kan? Positif. Positif. So negatif, positif. Negatif ni kat sini lah. Negatif, positif. So kat sini bawah. Maksudnya dia minimum point. Boleh? So point yang awak dapat yang first ni adalah yang ni. So ni adalah minimum point. Ni kita nak tahu je critical point yang awak dapat ni yang dua ni kan dia minimum point ke maximum point. So yang ni adalah minimum point. Soalan tu determine the extremum point and using the first derivative. Ya, madam. Okay. Yang kotak-kotak tu, nilai x tu kita ambil daripada critical point yang 1 tu juga, 1/3 tu. 1/3 dengan test satu lah dengan -3. Ni barunya 1/3. Sebelah tu kira y lah kan, tak payah ambil kan? Yang y ni tak payah ambil. Okay. So kat sini ni adalah minimum point lah kan. Ni minimum point. Minimum point awak ni 1/3 202/27. Minimum point sebab dia punya
Dudukkan Negatif, dalam positif. oh. Awak test tadi kan, test the critical point, test below 1/3 dengan above 1/3 kan. Test awak dapat negatif, positif kan. So negatif, positif kan minimum ni. Yang tadi ni, minimum point. Negatif, positif. Minimum point, negatif, Oh, positif. dia kena ikut betul-betul lah, negatif positif dulu. Macam tu. Negatif, positif, minimum point. Kalau positif, negatif, maximum point. Oh, okey, faham. Tengok ni lah, kalau negatif, negatif lah kan ni. Negatif, so dia menurun lah. Function dia menurun dan ni positif dia menaik. Sebab tu kat sini awak dapat minimum point dia kat bawah. Faham. Concave up. Then awak cari pula yang kedua ni. Negative 326 ni dia minimum point ke maximum point. Buat benda yang sama. So X tadi okay, dapat yang kat sini dia punya critical value negative 3 kan. Okay, so negative 3. Okay, negative 3 awak gantikan nilai yang below negative 3. Negative 4. Negative 4. Okay, substitute negative 4 into f prime, function f prime. Masuk kat sini. 3 times negative 4 square plus 8 times negative 4 minus 3. Positif. Okay, dapat positif. Okay, ni value above negative 3. Positif juga. 1. 1 ke 0 ke kan, boleh juga kan. Kalau 0 pun, kalau macam tu 0 pun samalah juga kan. Okay, 0 akan dapat, substitute 0 akan dapat negatif kan, jawapan dia negative 3 kan. So negatif. So negatif, positif, negatif, graph increasing lah, negatif and then positif. Cikgu tu kalau, madam, kalau atas negatif 3, 1 dengan 0 tu samalah kan, dia still atas kan. Kalau 1 dapat positif. Boleh? Kalau apa 1? Ha. Kalau 1 pun dapat negatif kan? Kita tekan balik. Kita hitung. 3 tambah 8 tolak 3. Dapat positif kan? Jeng. Dapat positif kan kat sini? Kalau selain kosong lah. Okey, sekejap. Saya rasa awak kena ganti nilai yang hampir lah. Contoh gantikan negatif 1. Negatif 2. Kalau negatif 1 dapat berapa? Positif. Positif juga. Dapat negatif kan? Kalau gantikan negatif 1. Oh, negatif. Kalau ganti negatif 2. Negatif. Dapat negatif juga. Ganti ambil nilai yang paling hampir. Jangan yang jauh sangat. Oh, kalau nak selamat ambil yang paling hampir lah. Ambil yang paling hampir lah. Alright. Contoh ni boleh paling hampir. Ambil je lah satu nilai yang paling hampir kan. Sebab kalau 1 tadi dia dapat positif kan. Ambil lah ni negatif 2. Dapat negatif. Yang ni better ambil yang paling hampir. Ambil satu nilai yang bukan fraction lah, lagi senang kan. Yang paling menghampiri critical value dia. Faham. So dia maksimum. Dapat ni dapat ni positif, negatif kan. So dia ni maximum point. So yang ni adalah maximum point lah. Tunjuk sign je kat sini. Tak payah masukkan nilai dia pun tak apa. So
So ni dia punya maximum point. Okay, yang ni tadi mana tadi ada ambil yang paling hampir. Ambil nilai yang paling hampir. Critical value. Okay, so dah dapatlah maximum point and minimum point. Dah menjawablah soalan. Dan first derivative test awak kena tunjuklah table ni. Table ni. Ni ada Wajib tunjuk markah. ya? Table. Ya. Ya. Wajib tunjuk Table ni wajib tunjuk. Yang ni table ni adalah ni first derivative lah. First derivative test. Oh, alright. Table ni wajib tunjuk yang ni. Sebab ni ada markah. Awak kena tunjuk ni je lah. Sign dia negatif, positif. Gantikan nilainya hampir dengan critical value apa. Okay, ada soalan? Tak ada. Faham? Tak ada kita akan gunakan yang ni semua ni akan gunakan nanti untuk sketch. Tak sempat nak ajar sketch. Okay, example 2. Ni pun sama lah macam tadi. Find all the critical point of fx ln x over x square. Okay, yang ni boleh yang ni. Cuba. Saya nak ajar. Okay, yang ni awak boleh cek sini ni. Ini jawapan dia f prime. Awak differentiate lah ni kan. Ni awak boleh ke ataskan dululah ni. Ln x times x negatif x power negatif 2. So gunakan product rules kat sini. Okay, cari ni jawapannya. Saya bagi jawapan je lah. Jawapannya 2 ln x plus 1 over x cube. Dan nanti kat sini critical value akan dapat ni equal to 0 kan. So critical value x equal to 1.65. Adam. Ya. Yang f prime x tu kan sama dengan kosong tu. Nak ganti dengan apa nilai apa yang x tu supaya boleh dapat critical value. Yang ni. Ni awak bawa ke sini lah jadi kosong kan. Nanti ni awak solve akan dapat negatif 2 ln x plus 1 kan equal to 0 kan. Betul? Ni kan. Okay, so dapat nanti dapat apa? 1 equal to 2 ln x. So ln x equal to 1 over 2 kan. So x equal to Exponential. exponent lah kan. Exponent 1 over 2. Dapatlah 1.65. Awak bunda lah 2 decimal place 1.65. Ni equal to x equal to
Exponent 1/2. 2 decimal ke madam? Apa? Bundarkan 2 decimal number ke? Bundarkan pada 2 decimal number lah. Awak Okay, dapat madam. 1.6487 kan? 872171. Bundar kepada 2 je lah. Sebab dalam graf kita perlukan 2 atau 1 je kan. Untuk ni point dia. Okay, then awak masukkanlah dalam function nak cari. So kita tahulah ni critical value dia. So critical point dia boleh gantikan dalam fx kan. Okay, fx apa? Kalau kita gantikan 1.65. Okay, dapat 0.18 kan? 0.18. So critical point equal to 1.65, 0.18. Okay, determine extremum point using the first derivative test. Masukkan dalam table. So X, gantikan yang ni critical value dia. X. Okay, yang ni boleh gantikan nilai apa? Yang hampir lah. Ni boleh 0, ni boleh 2. Oh 0 tak boleh. 0 sebab kat sini function dia ada apa tu? Ln 1 lah. Boleh ganti 1 sebab kalau ganti 0 dia error kan kat sini kan. Ln 0 tak boleh. So 1. Okay, dapat positif kan ni? Okay, when we substitute x equal to 2, so we get negative. So positive, negative. Positive, negative. So this is the maximum point. Okay. So maximum point. Ni kena tunjuk first derivative test. Okay, boleh? Boleh. Faham yang 3 ni awak cari sendiri Ni saya bagi je lah. Okay. Okay, maximum point. Saya bagi jawapan ni tak awak cari sendiri. Madam nak tengok nombor 2 tadi boleh? Sekejap Okey. Oh, sikit lagi. Okey. Yang ni table kena buat. Ada markah. Madam.
Minggu depan lah sketch. Saya ingat sempat sketch, tak sempat. Madam, nak tengok jawapan bawah. Ni dah Dah. Dah. Example 3. Maximum point, minimum point. Jawapan dia. Dah? Example Dah. 4. Okay, determine the interval where x is increasing or decreasing. Okay, yang ni jawapan dia. Okay, increase at interval infinity. Kalau dalam apa tu final ke apa, awak janganlah buat simbol increase ni. Awak kena tulislah ayat dia, increase or decrease. Saya buat. Ni jawapan untuk saya shortcut. Maybe. Next. Okay. Salah. Okay, ni example 4. Yang ni kena buat table lah. Find the first derivative test. Table. Tunjukkan. Okay. Ni example 3 and 4. Cuba buat sendiri lah. Okay, boleh? Ni, saya nak ambilkan lagi sikit je ni. Second derivative test. Okay, ni sebenarnya sama je. Second derivative test ni, function dia sama untuk, samalah macam first derivative test. Nak tentukan negative positive function kan. Okay, tapi kat sini kita nak tentukan curve dia tu. Sama ada concave up atau down. Sama lah juga macam tadi kan. Tadi pun daripada sini, daripada point, daripada first derivative test pun kita dah tahu dah sama ada graph tu concave up ataupun concave down. Kat sini. So kalau kat sini maximum point dia concave up lah kan. Concave down. Dia ke bawah. Ini. Concave down. Dia graph dia ke bawah. Ada tak? Yang mana tadi? Yang ni concave up. Daripada sini pun kita dah tahulah kan. Daripada decrease positive, decrease negative and positive increase, kita akan dapat concave up and minimum point. Okay, yang ni concave down.
Dia relate lah sebenarnya. Okay, so untuk second derivative test ni nak tahu concavity lah yang tadi lah, sama ada concave up ataupun concave down. Concave down ataupun concave up. Okay, so fx is differentiable in the interval AB. Then fx is said to be concave upward if f double prime is greater than 0. A curve lies above the tangent line. And concave downward if f double prime less than 0. A curve lies above the tangent line. Ni concave up. Okay, tangent line kat sini lah. Macam tu. Curve lies above the tangent line. Okay, kalau concave downward. Okay, curve lies above. Okay, curve lies below maksudnya ni. Below the tangent line. Okay, ni ada pembetulan below the tangent line. So tangent line below dia ni lah. Senang kat sini you all ingatlah, kalau dia ke atas, mangkuk dia ke atas, concave up lah. Kalau ke bawah, mangkuk ke bawah kan, downward, concave down. Okay, so tu kita gunakan double differentiate f double prime. Okay, so from second derivative test, also we can find the point of inflection. Okay, so what is the inflection point? Okay, if fx is continuous at AB and the concavity of fx change at C in the interval AB, then CFC is called the inflection point. Biasanya kat sini inflection point dia melibatkan cubic equation ataupun function of cubic lah, cubic function. Okay, biasa dia melibatkan macam ni. Kita ada function cubic kan ni. Dia melibatkan turun naik lah. Naik dan turun. Turun, lepas tu dia ada naik balik kan. So kat sini point of, okay, dia punya maksud dia kat sini concavity of fx change at C kan. So maksudnya kat sini mula-mula dia concave. Dia from increase to decrease kan. Dan kat sini dia decrease to increase. Point kat sini lah contoh dia berubah. The inflection point. Inflection point. The point where the curve change from concave upward to concave downward. Kat sini from concave downward to concave upward. Point kat sini. Kita nak carilah kat mana point sebenarnya yang ada perubahan daripada concave downward to upward ataupun concave upward to downward. Biasanya kat sini graph cubic function lah. Cubic function. Okay, so tips to find the inflection point. Okay, first step, okay, let f double prime equal to 0. Okay, then second, find the value of x equal to c, where c is the inflection value. So f double prime equal to 0 and then find x. So x itu adalah inflection value lah. Kalau awak cari f prime,
X equal to 0. Cari nilai X dia tu adalah dia punya critical value kan. Critical value. Okay, kalau F double prime equal to 0, X tu adalah inflection value. Okay, then the third step, okay, CFC is the inflection point. So we substitute value X into original function to find the inflection point. Ada kelas ke lepas ni? Ada. Ada eh? Pukul 10? Empat ni. Ni boleh ke buat, saya tunjuklah satu ni, kejap. Boleh. Examine the graph of fx, x cube minus 3x square plus 4 for concavity. Okay, then find the point of inflection of the function. Okay, ni kita, okay, dia nak cari concavity tadi kan. Concavity tadi guna formula lah. F double prime. Kena check lah F double prime berapa kan. Formula dia apa? F double prime greater than 0. So dia up kan, concave up. F double prime less than 0, concave down. So carilah F prime double integrate, double differentiate minus 6x. So F prime, F double prime 6x minus 6. Okay, dapat ni kan? Dapat tak ni? Okay, so nak cari inflection value. So F double prime equal to 0. So 6x minus 6 equal to 0. So x equal to 1. So ni inflection value. Okay, inflection point. So F, kita masukkanlah X ni dalam Fx. So 1 cube minus 3 1 square plus 4. Okay, dapat Fx equal to 2 kan. So function akan dapat point, inflection point is 1, 2. So 1, 2 adalah inflection point. Okay, yang tadi ni. Concave up or down. Okay, yang kat sini kita tak boleh terus gantikan. Ni kita kena masukkanlah nilai. Kita buat table lah. Ya, tadi mana? Yang ni kalau kita boleh gantikan nilai X dia kan. Kita terus dapat nilai lah kalau yang F double prime ni. Okay, yang ni tak boleh terus dapat nilai, so boleh masukkan dalam table lah. Okay, tadi dapat X, the inflection point equal to 1 kan kat sini kan. Masukkan dalam table ni, second derivative test. Buat macam tadi. Buat macam first derivative test. Okay, dapat X. Okay, ni dapat inflection value dia dapat 1 kan, 1. So F double prime. Gantikan. Less than 1, 0, ganti 2. Okay, 0 dapat negatif kan.
gantikan F double prime. Okay, 0 dapat negatif. Okay, kalau ganti 2 dapat positif. Soalan dia nak examine the graph for the concavity. Okay, boleh tak ni? Okay, so dah dapat ni, okay, awak akan dapat ni negative sign. So negative sign ni adalah, tadi kan dia punya ni kan. So F prime less than 0 is concave down. So negative is concave down lah. Okay, positif ni concave up. Memang kena tulis macam tu je, concave down, concave up. Dia tak ada suruh bagi, dia tak ada mention interval kan. Ni je lah. Question dia. Dan inflection point ni. Okay, yang ni saya bagi je jawapan ni. Okay, yang ni no inflection point. No inflection point. Nanti boleh sambung lah esok kan. Ni cari ni minimum point. Concave upward concave upward. Concave up. Madam nak tengok atas tu kejap. Sekejap Saya tulis yang ni dulu. Simpan. Nanti ni saya share. Share dekat Google Meet. At interval. Ni. Dah. Okay, ni cubalah dulu buat. Nanti next ni kita akan tengok lagi lah. Ni akan ada juga. Sama concavity apa, kita akan ulang balik lah nanti. Okay. So stop sampai sini. Okay, thank you semua. Nanti saya akan share video dan